Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Ke situlah kancing. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera, salam JPN Sabah. Hebat. Katakan tidak kepada nombor 16, katakan ya kepada 10 terbaik. Salam Kota PPD Kota Kinabalu, Day to Change. Apa khabar semua? Diharapkan semua berada dalam keadaan yang sehat walafian. Saya mulakan dulu dengan serangka pantun, mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempuak. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Selamat datang semua tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan guru dan anak-anak murid yang dikasihi sekalian. Saya ialah Cikgu Irni selaku moderator pada petang ini mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan guru dan anak-anak murid sekalian. Okay, mungkin ramai yang berada bersama-sama dengan kita pada petang ini. Pada petang ini, alhamdulillah dengan izinnya dapatlah kita bersama-sama dalam satu program yang perlu tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak murid sekalian ikuti dan hayati. Kemana di mana fokus program ini ialah melihat kemanakah hala tuju dan kerjaya dalam bidang perakaunan. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru, sahabat guru kita, saya sekalian, anak-anak murid yang dikasihi, program Bicara Santai ini adalah anjuran bersama unit TVET, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu dengan kerjasama Akademi YouTuber Malaysia, AYU. Okey. Program ini akan bersiaran lebih kurang 1 jam 30 minit. Mohon semua bersama-sama kami sehingga ke akhir program. Kerana kita janjikan kita akan sajikan input-input dan maklumat-maklumat yang berguna berkaitan dengan bidang perakaunan. Okey. Program ini tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak murid sekalian, ingin saya mohon jika ingin menghantar komen di ruangan sembang, saya mohon untuk menggunakan bahasa yang sopan, gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Terima kasih atas kerjasama semua. Okey, terlebih dahulu kita ingin memperkenalkan atau mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Puan Tahnia binti Haji Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Kota Kinabalu. Apa khabar Puan? Diharapkan Puan Tahnia berada dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah, terima kasih kena menjemput bersama-sama. Okey, saya ingin berpantun lagi. Macam hari ini saya teringin berpantun pula. Walaupun subjek prinsip perakaunan tapi saya tidak mau ketinggalan dalam berpantun. Hadirin yang dihormati sekalian. Tak kenal, maka tak cinta. Tak didayung perahu, masakan sampai di seberang. Tak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Tak diperkenalkan tetamu, sudah tentu jiwa tertanya-tanya. Sukacita saya ingin memperkenalkan yang dihormati tetamu undangan kita iaitu Mr. Ivan Tan Chi Weng. Beliau merupakan pengurus kanan ACCA Maritime South East Asia. Okey, selamat datang Mr. Ivan. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Terima kasih Cikgu Ernie menjemput saya ke sesi pada petang hari ini. Okey.
Selain daripada Mr. Ivan, kita juga ada bersama-sama kita petang ini tidak lain tidak bukan yang berusaha. Dr. Siti Junaida Amboh, pegawai SISC Plus Unit TVET PPD Kota Kinabalu, Dare to Change. Itu moto PPD Kota Kinabalu. Assalamualaikum Dr. Siti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Seterusnya, kita ada dua si cantik manis yang merupakan pelajar ACCA. Saya perkenalkan dahulu adik Hanina binti Iska Harudin. Adik Hanina binti Iska Harudin. Apa khabar adik Hanina? Hai Cikgu, khabar baik. Assalamualaikum. Thank you for having me. Okay, welcome. Dan kita ada adik Nurul Raihana Najiha binti Yusuf. Apa khabar adik Nurul? So baik Cikgu. Alhamdulillah. Okay, setiap majlis mesti saya ingin sampaikan satu lagi pantun. Boleh? Macam baru berapa minit sudah ada tiga pantun ni. Program hari ini ialah bicara santai yang mana kita cuba kupas isu tetapi dia akan sampai insya-Allah kepada yang berkenaan. Okey. So memang program hari ini sangat-sangat kita perlukan bagi murid-murid yang berada dalam bidang perakaunan atau yang ingin mencuburi bidang dalam perakaunan. Tapi sebelum itu, saya berpantun lagi. Boleh kan? Kalau pergi ke Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Semoga program ini pada petang ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk itu saya menjemput Ustaz Arbain Syawal, merupakan pegawai di Unit Pendidikan Islam PPD KK Kota Kinabalu, PPD Kota Kinabalu, untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan Ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Karim, ya Wadud, kami berhimpun pada saat ini kerana-Mu untuk mengisi seluruh ruang hidup kami dengan ibadah kepada-Mu. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Muntaqim. Kami merafakkan rasa kesyukuran kepada-Mu kerana telah mengizinkan kami untuk berada dan menghadiri program Bicara Santai Prinsip Perakaunan dan ACCA Hala 7 dan Kerjaya dalam bidang perakaunan pada petang ini. Semoga program ini akan berjalan dengan lancar dan seterusnya mencapai objektif yang telah digariskan di bawah iradah dan inayah-Mu. Ya Fattahu Ya Alim, kurniakanlah kami lisan yang lembut basah mengingati dan menyebut nama-Mu, hati yang penuh segar mensyukuri nikmat-Mu, serta badan yang ringan menyempurnakan ketaatan kepada perintah-Mu. Ya Allah, kembangkanlah lembayung dan gelombang rahmat-Mu kepada kami, ibu bapa kami, keluarga dan anak-anak kami, guru-guru kami, anak-anak didik kami di sekolah, sahabat-sahabat seperjuangan kami dalam bidang pendidikan dan seluruh umat Islam. Ya Allah, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Allah, kurniakanlah kepada kami iman yang teguh, mantap dan kukuh demi menghadapi cabaran hidup semasa dan dalam mengharungi pancaroba hidup dengan kelaziman baru yang ada ini. Ya Allah, tunjukkanlah kami taufik dan hidayah, jalan yang benar dan cara-cara melaksanakan serta menghayatinya. Jadikanlah kami insan yang suka mendengar kebaikan lantas melakukannya. Begitu juga jadikanlah kami insan yang apabila mengetahui keburukan lantas bersegera meninggalkannya. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami ini sebagai perhimpunan yang diberkati dan dirahmati. Dan jadikanlah perpisahan kami selepas ini sebagai perpisahan yang Engkau pelihara daripada mara bahaya dan keburukan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam ya arhamar rahimin ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Ustaz atas bacaan doa itu tadi. Semoga program ini mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Tuan-tuan, puan-puan, warga pendidik, begitu juga dengan anak-anak murid sekalian. Okey. Kita tidak akan menjadi sesuatu majlis tanpa perasminya. Okey, untuk itu saya mengalu-alukan yang berbahagia yang kami kasihi di PPDKK ni, Puan Tania binti Haji Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, untuk memberi ucapan perasmian. Silakan puan. Terima kasih pengacara bertugas, ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam PPD Kota Kinabalu, Day to Change. Salam Sabah hebat, katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan iya kepada 10 terbaik Sabah Maju Jaya. Yang dihormati Mr. Ivan Tan Chi Weng, Pengurus Kanan ACCA Maritime Southeast Asia yang berusaha, Dr. Siti Junaida Ambo, Pegawai SISC Unit Tibet, PPD Kota Kinabalu, Ustaz Arba'in Syawal, Unit Pendidikan Islam, PPD Kota Kinabalu, yang dikasihi pelajar SCCA, adik Hanina binti Isharuddin dan adik Nurul Raihana Najeha binti Yunus, warga pendidik, ibu bapa, dan para pelajar yang dikasihi sekalian. Syukur Alhamdulillah. Marilah kita memanjatkan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana dengan limpah dan kurnianya, maka kita dapat bersama-sama dalam program Bicara Santai yang akan mengupas isu berkaitan prinsip perakaunan dan ACCA dengan berfokus kepada hala tuju dan juga kerjaya dalam bidang perakaunan. Saya pun nak berpantun seperti juru acara, ya. Sarung ketupat berisi inti menjamu tetamu di pagi hari. Kehadiran semua sangat berarti. Bicara santai merungkai misteri. Ha, begitu hebatnya ya, saya harap bicara santai ini walaupun santai tetapi insya Allah sampai ya, apa yang kita hajati itu sampai ya. Tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang menjadi peserta kepada program ini, cabaran dalam dunia serba moden dengan kecanggihan teknologi menjadikan kita sebenarnya tertanya-tanya, adakah artificial intelligence atau AI ya, atau kepintaran buatan akan menggantikan ya tugas seorang accountant? Adakah begitu ya? Mampukah bidang perakaunan menjamin peluang kerjaya yang cerah ya kepada anak-anak murid kita kelak? Mampukah? Saya percaya semuanya akan terjawab melalui kupasan demi kupasan ya dalam bicara santai ini ya. Itu yang kita harapkan. Warga pendidik, ibu bapa dan anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian, sekolah memainkan peranan yang sangat penting untuk menyediakan asas yang kukuh dalam bidang perakaunan. Ya? Dan ini khususnya
melalui prinsip perakaunan, mata pelajaran prinsip perakaunan. Sukatan yang diajar di peringkat sekolah menjadi asas kepada anak-anak pelajar untuk meneruskan pengajian dan membina kerjaya dalam bidang perakaunan. Dalam tuntutan dunia sekarang, penguasaan sukatan sebenarnya belum mencukupi. Murid-murid harus jelas, ya, perlu jelas dengan hala tuju dan peluang kerjaya yang boleh diceburi apabila segulung sijil sudah berada di tangan. Jadi saya fikir perkara-perkara itu perlu diberi perhatiannya dan insya Allah akan kita perolehi dalam bicara santai ini. Justru saya percaya ya program ini akan dapat merungkai persoalan yang sering bermain-main ya di minda anak-anak dan termasuk juga ibu bapa serta warga pendidik tentang hala tuju dan peluang-peluang kerjaya yang ada dalam bidang perakaunan. Saya juga yakin perkampungan maya pada hari ini ya akan dapat menyuntik semangat dan menambahkan keyakinan anak-anak pelajar bahawa masa masa depan yang cerah dalam bidang perakaunan sedang menanti mereka, insya-Allah ya. Saya juga ingin merakamkan ya melalui kesempatan ini ucapan terima kasih kepada unit TVET PPD Kota Kinabalu kerana menganjurkan ya program yang pada saya, pada hemat saya sangat baik dan bermanfaat. Terima kasih juga diucapkan kepada Akademi YouTuber Malaysia, Ayu, cantik namanya Ayu, yang turut sama menggembleng usaha dalam pengajaran penganjuran program pada hari ini. Ya, saya berharap kita semua akan dapat saling melengkapi dan menggembleng usaha demi masa depan anak-anak murid, iaitu ke arah kemenjadian murid. Ya, kalau bengkok kita luruskan, kalau sengit kita imbangkan, kalau leper kita bulatkan. Tentu anak-anak sedang kalau leper buat apa ya? Semoga bicara santai ini menjadi satu titik permulaan dan kesepakatan ini akan berterusan demi kecemerlangan anak didik kita. Maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program Bicara Santai Prinsip Perakaunan dan SCCA Hala Tuju dan Kerjaya dalam bidang perakaunan. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Puan PPD, terima kasih banyak-banyak atas ucapan perasmian tadi. Sebelum tu, jom kita tengok montaj PPD Kota Kinabalu, Day to Change. Itulah tadi montaj sedikit berkaitan dengan PPD Kota Kinabalu Day to Change. Okey, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dengan tayangan montaj yang simple tadi tapi memberi kesan, nampak di sana persiapan PPD Kota Kinabalu dalam mengorak langkah memajukan lagi bidang TVET di Kota Kinabalu ini. Okey, dan mungkin juga di peringkat negeri Sabah. Okey. Untuk makluman semua, sekarang bersama-sama dengan kita ialah kita ada seramai saya nampak baru ada mungkin dalam 80 lebih sahaja penonton kita pada petang ini. Mungkin kita perlu untuk sebar luas lagi program ini kepada umum. Saya memohon rakan-rakan atau para guru, warga pendidik yang ada di ruangan yang berada bersama kita pada petang ini untuk berkongsi pautan ini
di media sosial masing-masing supaya lebih ramai yang hadir dan dapat manfaat daripada program kita ini. Saya pasti program ini akan memberi input yang sangat baik kepada murid-murid yang ingin ataupun yang sedang dalam bidang perakaunan. Okay, so persiapan itu perlu. So kita sediakan platform ini untuk menyediakan satu kaedah untuk menarik minat murid dalam bidang perakaunan. So ini ialah permulaan pada peringkat sekolah. Okay, untuk itu. Terima kasih Puan Tania, okay, atas ucapan yang saya rasa cukup-cukup banyak intipati yang perlu dirungkai nanti. Kalau saya nampak ada banyak persoalan di situ, okay, kita akan nantikan daripada Mr. Ivan nanti bagaimana dia boleh menjawab kepada persoalan-soalan ini. Sebab Mr. Ivan ialah seorang yang betul-betul berpengalaman dalam bidang perakaunan dan mempunyai pengetahuan yang sangat luas. Begitu Puan. Okey, untuk makluman tuan-puan dan rakan-rakan sekalian, Dr. Siti Junaida binti Amboh merupakan pegawai SISC Plus Unit TVET PPD Kota Kinabalu yang tidak pernah jemu untuk membimbing kami dan mendorong kami di peringkat sekolah untuk memajukan lagi bidang TVET ini. So, untuk itu saya ingin menjemput Dr. Siti Junaida Amboh untuk memberi sedikit perkongsian berkaitan dengan prinsip perakaunan atau asas perakaunan di peringkat sekolah. Silakan, Doktor. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua yang ada di atas talian dan juga di kompi. Baik, saya share screen ya. Baik, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua warga penduduk di Malaysia ini ya. Assalamualaikum. Hari ini kita bersama-sama lagi mengupas satu topik yang sangat-sangat menarik. Ya, sangat-sangat menarik dan sangat-sangat pencetus dan mencuit hati ya. Mencuit hati adik-adik, anak-anak dan juga ibu bapa yang ada di luar sana. Begitu juga dengan para guru ya, pegawai pendidik di luar sana. Okey. Prinsip perakaunan dan ACCA merupakan satu hala tuju dan kejaya dalam bidang perakaunan. Saya Siti Junaida Adi Ambo akan mengupas tentang pembelajaran perakaunan asas di peringkat sekolah. Prinsip perakaunan. Apa yang kita tahu dengan prinsip perakaunan adik-adik? Rakan-rakan semua, prinsip adalah satu pegangan atau kepercayaan seseorang mengenai sesuatu. Mudah bukan? Dan ditambah lagi dengan perakaunan. Apa dia perakaunan? Perakaunan ini, account adalah satu sistem di mana ia dapat mengenal pasti, mengelaskan, merekod, dan juga merumus serta menganalisis dan pastinya dapat dilaporkan. Ya, dapat dilaporkan di mana kesemua ini merupakan satu himpunan tidak lain dan tidak bukan merupakan satu maklumat berkenaan dengan keuangan. Ya, adik-adik ya? Ya, rakan-rakan semua. Perakaunan ini sangat mudah sebenarnya sekiranya kita sangat-sangat memahami apa makna di sebalik prinsip dalam bidang perakaunan. Seterusnya, mari kita lihat. Dalaman seseorang individu, saya akan appoint pada diri saya sendiri ya. Baik, dalam diri saya ingin belajar perakaunan tapi susah. Saya tidak pandai mengira, saya tidak pandai matematik, tapi saya minat. Kenapa? Hari-hari kita fikirkan tentang keuangan, nasib kita,
bagaimana kita hendak merancang. Namun di sini apa yang kita boleh buat kawan-kawannya? Kita hanya boleh memerhati. Memerhati pergerakan siapa? Orang kaya, orang sederhana ataupun orang yang kurang berpendapatan. Atau kita memerhati pelajar itu pandai. Tak apalah, dia pandai, dia boleh belajar. Saya ni kurang pandai, kurang tidak tahu matematik, so saya tidak mau. Jangan begitu kan. Sebab apa adik-adik ya? Begini juga dengan ibu bapa. Kita perlu mendidik anak-anak kita tentang prinsip perakaunan itu di dalam diri anak-anak sejak awal lagi. Baik. Setelah dia memerhati, dia pasti akan mengamati. Dia akan mengamati setiap apa dan dia akan mengolah dan dia akan mentafsir apa yang diperhatikan dengan kehidupan agar keuangan yang diri kita miliki dapat menampung kehendak dan juga keperluan, pastinya keperluan diri sendiri, bukan? Baik, daripada pengalaman, diri kita sendiri tahu pengalaman yang ada dalam diri kita, terutamanya tentang keuangan. Tapi kalau kita tidak bijak mengurus, apa akan terjadi? Baik, saya sambung lagi. Kalau sudah ada pemerhatian, pengamatan dan juga pengalaman, pastinya kita mempunyai satu keinginan yang tinggi dan juga kita perlu yakin bahawa kita boleh buat. Itu dalaman seseorang individu yang kita perlu pupuk dari awal peringkat sekolah lagi. Begitu juga dengan kita sebagai seorang warga tua yang telah bekerja pun sama. Setelah kita melihat dalaman, dari mana sumber ini kita boleh dapat? Daripada ilmu yang kita pelihara, yang dari ilmu yang kita dapat. Ilmu kita dapat dari mana? Di sekolah, daripada pemerhatian, daripada pengamatan, daripada sejarah kita, iaitu pengalaman kita untuk membuat satu hasil keuangan kita, perancangan keuangan kita. Kita dapat ilmu daripada rujukan-rujukan di mana ramai penyelidik, ramai orang, ramai guru, ramai siapa-siapa kita boleh bertanyakan tentang ilmu perakaunan ini. Selalunya kita akan mendengar perkongsian daripada siapa perkongsian itu ya kawan-kawannya semua. Perkongsian ini adalah daripada semua pihak. Daripada media sosial, kita daripada YouTube, kita dengar daripada perbualan ibu bapa kita, kita dengar perbualan tentang apa? Semua tentang keuangan. Ada baiknya kalau kita merujuk kepada yang pakar, kan? Setelah kita merujuk, kita mesti laksanakan. Kita mesti mempelajari walaupun sedikit. Sebab kita ada keinginan untuk belajar, untuk menjadi seorang yang bijak mengurus keuangan. Adakah susah keuangan ini? Tidak. Apa yang perlu, kita mesti mencuba. Kita perlu mencuba semua yang kita fikirkan yang amat bermakna dalam diri kita, terutamanya mengurus keuangan. Boleh kan? Dari dalaman sehingga luaran, insya Allah, sekiranya kita yakin dengan apa yang kita hendak buat, pastinya kita boleh miliki apa yang kita hendak capai, insya Allah, terutama pengurusan keuangan. Menarik bukan? Sejak awal lagi, ditadika lagi kita diajar dengan satu perkataan, iaitu matematik. Pengajaran dan pembelajaran prinsip perakaunan di mana sekolah menengah dan di peringkat universiti, di peringkat atas, semua kita boleh tengok itu dinamakan prinsip perakaunan. Tetapi bagaimana di peringkat yang rendah? Umur seawal 4 tahun, ada ilmu pendidikan keuangan. Mari kita renung sebentar. Benar bukan? Jadi apa yang kita ajar dan didik anak kita di rumah seumur, seawal umur didikan, hey, jangan mahal, kita tidak mampu. Kenapa? Sebab kita sudah utarakan satu prinsip, satu konsep keuangan secara tidak langsung kepada anak-anak kita. Benar bukan? Daripada pangku sekolah lagi, sekolah rendah, kita telah diajar dengan pendidikan
celik kewangan. Literasi kewangan. Di mana literasi kewangan ini ya adalah satu ilmu yang disampaikan di sekolah, bukan matematik. Dia satu ilmu prinsip kewangan. Matematik satu konsep pengiraan, tambah, tolak, darab, bahagi. Di mana ada sinonim di situ sebab dia melibatkan angka. Dan daripada angka, dia akan menjadi satu nilai yang kita perlu kira. Nilai-nilai ini yang perlu kita masukkan ke dalam perakaunan. Perakaunan ini selalu melibatkan tentang kewangan. Menarik bukan? Tidak susah sebenarnya prinsip perakaunan ini ya. Adik-adik di mana mau belajar di sekolah rendah, sekolah menengah, jangan takut dengan prinsip perakaunan. Macam saya bagi tahu tadi, satu prinsip, satu hukum, satu undang-undang, satu kesan, satu yang melibatkan perakaunan. Di mana perakaunan satu sistem. Sistem ini di mana sistem ini hanya menggabungkan, merekod dan akhirnya pasti akan buat satu pelaporan. Mudah bukan? Itu merupakan salah satu pembelajaran yang asas, yang mudah. Sebenarnya mudah untuk kita faham. Saya tahu kenapa rasa prinsip akaun ini susah. Disebabkan matematik. Dari kecil lagi kita ini matematik sangat susah. Tapi ibu bapa, sebagai ibu bapa, saya sendiri tidak mau menyebut matematik itu susah. Sebab itu adalah ilmu seumur hidup. Ya, ilmu seumur hidup. Matematik ada di mana-mana saja kita perlu, terutama pasal keuangan. Ilmu keuangan di mana-mana kita boleh perolehi. Sama ada kita melalui pengamatan, penglihatan, pemerhatian, kita boleh lihat bagaimana mereka di luar sana membuat proses. Proses pengiraan dan perakaunan ini. Dan juga bagaimana dia merancang kehidupan mereka dalam pengurusan keuangan agar kehidupan lebih sempurna, lebih baik daripada hari ini. Ilmu perakaunan ini kita boleh dapat daripada internet, betul? Daripada semua internet, dan internet ini kita boleh berhubung dengan mana-mana orang seluruh dunia tanpa sempadan. Melalui talian internet juga kita boleh membuat satu kolaborasi. Kolaborasi bermaksud adalah kita saling berkait, saling berhubung, saling bercerita, saling berkongsi. Dan juga secara bersemuka. Di mana kita boleh mengajukan soalan, menanyakan sesuatu yang sangat-sangat kita tidak faham. Contohnya lah kita tidak tahu. Dan kita boleh tanya secara bersemuka. Kita boleh tanya secara dalam talian. Mudah bukan? Untuk mengetahui ilmu perakaunan ini sangat-sangat mudah. Segalanya di hujung jari. Baik. Semua ilmu ini yang kita pelajari, kita perlu sedut. Kita perlu sedut dan kita perlu amati dan kita perlu yakin, insya-Allah. Insya-Allah ilmu perakaunan ini boleh kita serap dan kita amati dan kita amalkan. Dan ia menjadi satu ilmu prinsip perakaunan, satu rutin seharian. Ia menjadi satu standard dalam pembelajaran. Ia menjadikan satu alat di mana kita boleh merancang perakaunan, merancang keuangan, merancang pocket money kita, betul? Demi kehidupan kita, demi menjalankan satu kehidupan seperti kebiasaan. InsyaAllah, hari ini kebiasaan yang kita hadapi, yang kita alami, yang kita pegang, sekiranya kita mempunyai satu tujuan dan mengurus perancangan keuangan yang lebih baik dan sempurna, insyaAllah ya, kita pasti berubah kebiasaan hari ini menjadi kebiasaan yang lebih baik. InsyaAllah. Celik kewangan pastinya akan menjanjikan satu kehidupan yang sangat-sangat baik di masa hadapan. Kegagalan itu sangat biasa. Kita jangan putus asa, terus berusaha. Itu baru luar biasa.
insyaAllah dengan perkongsian pembelajaran ilmu pendidikan di pangku sekolah lagi. Ya, adik-adik perlu nanamkan sikap sebab ingin sesuatu perancangan pengurusan keuangan yang sangat baik dan sempurna. Secara sistematik dan penggunaan keuangan itu kita perlu tahu secara asasnya untuk kehidupan kita di masa-masa yang akan datang. InsyaAllah. Terima kasih. Itu saja perkongsian saya pada petang ini. Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Siti Junaida. Sangat menarik. Sebenarnya perekaunan itu memang ada dalam kehidupan kita. Kita sebenarnya mengaplikasikan prinsip-prinsip perekaunan tu sebenarnya. Cumanya mungkin tanpa murid-murid sedar atau kita sendiri sedar bahawa kita sebenarnya mengamalkan prinsip perekaunan tersebut. Terima kasih doktor, sangat menarik kupasan itu. So ini mungkin ada isu di situ, bagaimana kita untuk mengenali bidang perekaunan itu dengan lebih jelas pada hari ini dengan usaha PPD Kota Kinabalu, khasnya unit TVET, kita menjemput Mr. Ivan Tan sebagai tetamu undangan kita yang akan berkongsi berkaitan dengan hala tuju dan kerjaya dalam bidang perakaunan. So untuk sebelum kita meminta kata-kata yang atau buah fikiran atau pandangan atau ilmu yang mungkin kita Mr. Ivan boleh kongsikan dengan kita, saya ingin berkongsi dahulu profil berkaitan dengan pencerama kita pada hari ini, tetamu khas kita. Kalau boleh saya sharekan dulu berkaitan dengan Mr. Ivan. Okay, Mr. Ivan Tan Chi Weng. Beliau merupakan orang kuat SCCA yang mana beliau ialah merupakan pengurus kanan SCCA Maritime Southeast Asia. Beliau juga bertanggungjawab atas penyampaian maklumat berkaitan dengan SCCA dan rangkaian dalam membina saluran pengambilan pelajar di seluruh Brunei, Indonesia, East Timur, Malaysia dan Filipina. Oh, sangat luas cakupan bidang tugas Mr. Ivan ini. Sudah tentu dia ada pengalaman yang menarik yang boleh kita ambil dan kita jadikan sebagai pembakar semangat untuk kita meneruskan atau kita memilih bidang perakaunan ini sebagai satu bidang kerjaya di masa hadapan. Seperti Dr. Siti cakap, bidang celik kewangan itu ialah satu yang kita boleh banggakan dalam kehidupan kita, sebab dengan celik kewangan kita akan lebih fokus dalam hala tuju kerjaya kita. Okay. Sebelum itu, beliau juga merupakan, Mr. Ivan juga merupakan seorang yang sentiasa berkongsi pada peringkat yang tertinggi, yang mana beliau juga bekerjasama dengan kerajaan dan pihak swasta untuk memberi informasi berkaitan SCCA. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan guru, anak-anak murid sekalian, sedikit mengenai Mr. Ivan ini sudah cukup menggambarkan bahawa beliau ini sangat-sangat berpengalaman. Kita bertuah pada petang ini kerana dapat bersama-sama dengan seorang yang begitu berpengalaman dalam bidang perakaunan dan kami di unit TVET PPD Kota Kinabalu ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih Mr. Ivan. Sebelum itu mungkin kita boleh tayangkan montaj berkaitan dengan SCCA terlebih dahulu sebelum kita bersoal jawab bersama Mr. Ivan. Understand teamwork and know how to maximize opportunities. We're essential partners in getting businesses to achieve their goals. We're communicators, able to imagine and inspire. If all the world's a stage, you must be able to speak on it. We're pioneers who test boundaries and push frontiers. We challenge people to think ahead and make ethical choices. We love sustainable solutions to today's problems. The future is ours to protect and nurture. We're digital,
We harness the power of technology to innovate and push boundaries and be a positive force for good. We're artists, applying original solutions to real-world problems. When misfortune strikes, it's not just money that's needed to rebuild, but an energetic mind and original voice to overcome the odds. We're ambitious. Our accountants know no boundaries and harness the power of diverse cultures to seek out international opportunities. Accounting is the global language of business, and being fluent can take you anywhere. So when I say accountancy, sure, think of the numbers. The number of lives changed, systems improved, business successes, environments saved. Studying to become an ACCA finance professional means to future-proof your passions, your skills, your life, for the opportunities of a brighter tomorrow. Tayangan montage. Ah, begitu menarik tayangan montage tadi, ha? Kan kalau kita tengok di situ, sebenarnya accounting itu ialah satu yang luas, yang memberi kita peluang, memberi kita satu cahaya dalam kehidupan. Kalau kita boleh ulas di situ kan, daripada video tadi. So, Mr. Ivan, saya ingin bertanya, mungkin ACCA itu di kalangan orang ramai mungkin agak kurang popular mungkin, atau dia hanya dikenali di untuk orang-orang yang belajar prinsip perakaunan. So mungkin Mr. Ivan boleh perkenalkan dulu atau mengimbau kembali sejarah bagaimana ACCA ini boleh mempelopori bidang perakaunan. Silakan Mr. Ivan. Terima kasih Cikgu Ernie. Selamat sejahtera kepada penonton kita hari ini. ACCA sangat bergembira dapat bersama dengan semua pelajar-pelajar yang juga merupakan future accountant pada masa hadapan, guru-guru dengan ibu bapa yang menonton rancangan ini. Saya berharap selepas menonton sesi ini, semua pihak boleh mendapat tahu apa itu ACCA dengan menjadi seorang accountant bertauliah dan dapat membantu syarikat-syarikat yang tadi video katakan, syarikat-syarikat kecil atau besar, dan juga sangat penting membantu negara untuk mencapai negara maju pada tahun 2030. So Ivan akan sharekan slide untuk petang nanti. Alright. So inilah slide untuk petang ini. So saya akan terangkan apa itu ACCA. ACCA itu ialah The Association of Chartered Certified Accountants. Bermaksud ia ialah persatuan yang terdiri daripada accountant bertauliah di seluruh dunia, dan semua ialah chartered accountant. Alright. So ACCA ni daripada United Kingdom. Okay. Sedikit sejarah, Malaysia mempunyai sejarah lebih kurang 80 tahun ACCA ini. Tapi di United Kingdom lebih kurang 120 tahun sejak kita ditubuhkan. And ACCA ni ramai orang mengatakan belajar ACCA ni more to accounting and finance. Hanya tertumpu kepada pencukaian atau audit. Tapi syllabus kita yang terbaru memang tertumpu kepada peniaga, okay, business relevant. Disebabkan ramai daripada kalangan ACCA member kita, mereka merupakan seorang CEO, Chief Executive Officer di syarikat besar, pengurus kepada syarikat besar, ataupun memainkan peranan penting dalam mendirikan atau make a company profitable. Okay. And kedua juga, syllabus ACCA memang ialah first choice of qualification to people of application, yang bermaksud memang pentinglah dalam dunia perniagaan. Disebabkan syllabus yang kita mengajar di dalam ACCA. Dan of course, bukan saja dalam dunia accounting, ialah ability and ambition around the world who seek rewarding career in accountancy, finance and management. Sangat penting sebab kita bukan saja mengajar bagaimana
membuat financial statement ke ataupun dalam dunia perakaunan, tapi juga dalam pihak pengurusan. Ini sangat penting dalam kehidupan seorang accountant. So tagline kita, kalau nampak background saya belakang sini, ialah think ahead. Disebabkan dunia sekarang memang berubah. Okay, ramai orang mengatakan disebabkan robot akan menggantikan accountant. So apakah peranan accountant sekarang? Nanti Ivan akan terangkan di akhir rancangan ini. So tunggulah nanti. So istilah ISA ni, we are the world most forward thinking professional accountancy body, disebabkan kita bukan saja mengajar pelajar kita untuk berfikir sampai hadapan, tapi kita juga menyediakan accountant kita untuk masa hadapan, untuk prepare mereka for the future. Sebab future memang kita tak nampak sekarang. Apa yang kita nampak sekarang ialah banyak sistem dah mempunyai AI untuk membantu manusia. So apakah peranan accountant ni nanti? So sedikit sejarah tentang ACCA. Okay, setakat ini kita mempunyai lebih kurang 233 ribu ahli accountant bertauliah, okay, di seluruh dunia. Lebih kurang 500 ribu lebih pelajar ACCA, kita panggil mereka future members lah, pelajar ACCA, tengah belajar ACCA, di 178 pelajar. So nanti saya akan terangkan juga sejarah tentang ACCA. ACCA ditubuhkan semasa tahun 1904. Okay, so masa itu peranan seorang accountant ni memang special, memang eksklusif. Okay, kalau keluarga itu keluarga accountant bertauliah, seperti dia punya grandparents, you know, ibu bapa, you know, anak-anak, cucu cicit, mereka merupakan, kalau mereka ialah terdiri dari accountant bertauliah, seluruh keluarga mereka ialah accountant bertauliah. Masa itu zaman the 19th century lah, ataupun masa itu golongan yang the rich, you know, yang golongan kaya, yang terdiri daripada golongan accountant bertauliah. Seperti masa tu doktor, kalau doktor tu masa tu eksklusif, hanya golongan yang kaya-kaya and so on. So how we started the ACCA ialah our core founders believe kalau pelajar itu memang berminat, okay, berminat ataupun mereka mempunyai kebolehan untuk belajar menjadi seorang accountant bertauliah, why not they study it? Okay, that's why we grew. We are one of the faster growing accountancy body. Kita mempunyai banyak pelajar daripada bukan di saja di United Kingdom, tapi sekarang sampai di Malaysia, okay, di luar negara, di China, di Singapura, di Australia, mempunyai golongan member kita. So when we celebrated, okay, kita pun raikan the 100 years, okay, 100 years of the establishment sejak penubuhan ACCA, okay, masa tu lebih kurang 10 tahun lepas, okay, chartered accountant di seluruh dunia hanya 100, okay, 100 ribu accountant bertauliah, okay, dan selepas kita raikan sejak penubuhan ACCA lebih kurang 113 years after we celebrate 100 years, kita punya angka accountant bertauliah bertambah 100% daripada 100 ribu sejak kita celebrate 100 years, and after 13 years kita punya numbers bertambah ke 200 ribu. This shows how aggressive ACCA is, and a lot of students, you know, menjadi accountant, and now we have, after so many years, we have close to lebih kurang 700 ribu accountant dengan pelajar yang tengah menduduki ACCA juga. So we are one of the fastest growing accountant in the world.
So sedikit sebanyak tentang ACC, kita mempunyai 110 pejabat di 51 negara. Okay. Kita mempunyai lebih kurang 7,000 lebih approved employer, okay, pihak majikan yang memang menyukai graduan ACC, okay, di seluruh dunia. Okay. Kita mempunyai lebih kurang 300 lebih approved learning partner yang mengajar ACC di seluruh dunia. Okay. And lebih kurang akreditasi daripada lebih kurang 2,000 lebih akreditasi dengan program terdiri daripada lebih kurang 1,000 universiti membuat perbandingan silibus ACC dengan silibus program mereka. Dan kita lebih mempunyai lebih kurang 600 lebih strategic partnership, okay, yang terdiri daripada bukan saja di approved employer, pihak majikan ataupun pihak institusi yang mengajar ACC, tapi sangat penting juga the regulatory body, okay, government sector, pihak kerajaan, atau di Malaysia kita bekerjasama dengan Ministry of Education, pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, ataupun Malaysian Institute of Accountant. All this kerjasama sangat penting untuk membangunkan profession accountancy body. That's why we are one of the largest professional body out there that we have. Okay, salah satu faktor disebabkan kenapa kita membuat perbandingan ini, okay, membuat banyak sesi seperti ini, disebabkan bukan sahaja di Malaysia, okay, bukan sahaja di Malaysia, di luar negara pun kita kekurangan accountant. So nanti saya terangkan seperti di negara China, mereka memerlukan 1 juta professional accountant. Di negara Australia lebih kurang 60,000 professional accountant. Di Malaysia juga, okay, Malaysia juga nanti saya terangkan berapa kita nak mencapai. Kita perlu mencapai 6,000 professional accountant, okay, sebelum tahun 2030 untuk mencapai negara maju. Okay, untuk menjadikan negara maju, sistem accounting and finance perlulah mantap. Mestilah kita perlu menyediakan accountant yang bertauliah untuk membantu syarikat-syarikat gegasi ataupun syarikat kecil ataupun syarikat small medium enterprises untuk membantu syarikat mereka untuk sistem kewangan. So it's very very important. Accountant ni memainkan peranan yang sangat penting dalam dunia kewangan. Okay, that's the reason behind it. So nanti Ivan akan terangkan. So di Malaysia, statistik yang terbaru, kita hanya mempunyai lebih kurang less than 38,000, lebih kurang 38,000 accountant bertauliah yang daftar di Malaysian Institute of Accountant. Malaysian Institute of Accountant ialah the regulatory body of in Malaysia, gatekeeper. Kalau nak panggil yourself accountant, you need to register under MIA. Okay, so this is very important. Sesi ini sangat-sangat penting untuk para hadirin kita tahu. Memang kekurangan, memang kejayaan tentang accountant ni masa hadapan memang cerah. Okay, kalau tengokkan pandemik, okay, pandemik hari ini memang banyak sektor memang disturbed by the pandemic ini, tapi syarikat kewangan masih memerlukan expert accountant sekarang, masih memerlukan. In fact, minggu hadapan ACC mempunyai one of the biggest event in the world, that is the ACC virtual global fair, global career fair, yang terdiri daripada 60 pihak majikan yang memerlukan expertise professional accountant, accounting. So that's why they are doing all this event untuk mendapatkan expert ataupun graduan daripada ACC untuk bekerja dengan mereka. So tadi saya terangkan peranan seorang accountant ni sangat penting. Okay, dan syllabus ACC pun setiap tahun pun berubah mengikuti
syarat-syarat yang pihak majikan hendak. So katakan ACC ni sebagai certification account untuk menjadikan seorang accountant yang bertauliah. Okay, ACC memainkan peranan yang penting untuk upscale our students to become a professional accounting body. So disebabkan itu, the employees' expectations are important. Kita tidak mahu menyediakan pelajar hanya bagus dari segi accountancy. Tapi kalau tengokkan yang ini, pihak majikan pun mempunyai peranan yang penting. Disebabkan end of day, graduan ACC akan bekerja dengan mereka. So that's why this slide is to show you that employees want the students not only bagus dalam penulisan dengan pihak komunikasi, problem solving skill, you know, system software, skills that relevant into their working, but juga kalau tengok yang kotak warna biru ini, qualified as a professional accountant. Sangat-sangat important. Qualification ni sangat-sangat important. So, end of day, we need to prepare the student untuk work in this company. So, ini ialah slide yang untuk sesi ini, slide saya. Okay, terima kasih Mr. Ivan, penerangan yang jelas. Tapi yang saya nampak di sana ialah kekurangan accountant di Malaysia. Yang itu yang paling saya jelas nampak di situ. So inilah peranan kita. Kita menyediakan platform ini untuk memberitahu kepada pihak di luar sana, adik-adik, ibu bapa, para guru, bahawa kita kekurangan accountant di Malaysia. So di mana kita ingin mula? Sudah tentu dia akan bermula di peringkat sekolah. That's why di pihak PPD Kota Kinabalu itu sendiri, dia menegaskan bahawa kita akan membuka lebih ramai kelas-kelas prinsip perakaunan di setiap sekolah supaya kita boleh meningkatkan dan membantu untuk meningkatkan bilangan akaunten bertauliah nanti, suatu hari nanti, insyaAllah. Okay, untuk Mr. Ivan, Dr. Siti, kita ada dua orang tetamu bersama dengan kita pada petang ini. Saya perkenalkan dahulu, kita ada adik Hanina Iskaharudin. Adik Hanina Iskaharudin dan seorang lagi kita ada, nanti saya perkenalkan dulu adik Hanina ni merupakan pelajar ACCA. Dan untuk makluman semua, adik Hanina ini merupakan bekas pelajar SM Law Cube Kota Kinabalu dan sekarang merupakan pelajar ACCA yang baru habis ACCA Foundation in Accounting. So adik Hanina juga, yang menariknya tentang adik Hanina ni ada dua perkara. Satu, adik Hanina merupakan duta pelajar bagi Ernst & Young. Siapa tahu Ernst & Young? Ernst & Young ini ialah salah satu firma yang terkenal dalam bidang perakaunan. So menjadi seorang duta tu memang wow bagi cikgu. So tahniah adik Hanina. Dan yang kedua, adik Hanina ini merupakan the world prize winner for FA2 atau Financial Accounting. So tahniah dua kejayaan yang adik Hanina bawa untuk kita hari ini. Tapi soalan cikgu. Soalan cikgu ialah bagaimana permulaan perjalanan adik Hanina dalam ACCA ni? Macam mana adik Hanina boleh mengambil ACCA ni? Mesti ada cerita di sebaliknya. Kalau boleh adik Hanina kongsikan kepada kita pada hari ini. Silakan. Okay, terima kasih cikgu. Assalamualaikum semua. Bagi saya, subjek-subjek kegemaran saya ialah matematik dan bahasa Inggeris. Saya suka membuat pengiraan. So when I had to choose aliran kelas lepas PT3, saya dipengaruhi oleh kakak saya yang sedang studying ACCA at that time. So memang I was influenced lah by my sister. Nampak dia belajar, nampak dia suka semua tu. So bila dia belajar sebelah saya nampak buku teks dia, I see what she studies and I was interested. So sejak itu saya membuat keputusan, saya juga ingin belajar ACCA dan menjadi accountant. Tetapi
saya perasan terdapat stigma yang jelas dalam masyarakat kita. That if a student bukan dari aliran sains, it's going to be tough for them in the future. Not everyone fikir seperti itu, but the majority does. So, saya masa minta nak tukar aliran tu, sepatutnya saya dalam aliran sains, tapi saya minta tukar aliran nak masuk aliran ekonomi. Memang ramai yang cakap dengan saya, Hanina Pat, you should just stay dalam aliran sains. It's safer that way, semua tu. Tetapi bagi saya, saya dah pasti saya tidak mahu aliran sains. Saya ingin menjadi seorang accountant. Dan bagi saya, aliran sains dengan aliran lain yang seperti aliran seni, ekonomi, semua itu tidak boleh be compared sebab they're different streams, different. So semua orang yang berlainan ada rezeki and destiny for them yang berlainan. Everyone is meant to be something else. Not everyone sepatutnya masuk aliran sains. So I chose masuk aliran ekonomi to study accounting and to show everyone that there are other career options selain masuk aliran sains. It was tough, tapi I had to prove them and memang Alhamdulillah, I do not regret my choice masuk aliran ekonomi, belajar ACCA and Alhamdulillah juga my parents, mereka support my decision nak ambil accountings. My sister pun tolong ajar saya juga about ACCA and memang sampai sekarang I do not regret my choice. Memang ACCA is something that I enjoy doing and hopefully one day I'll become a chartered accountant. Amin. Semoga menjadi seorang akaunten bertauliah nanti. Selain adik Hanina, kita ada juga seorang si cantik manis. Kita lihat dahulu adik Nurul Raihana. Kalau okey, adik Nurul Raihana, beliau juga kalau dibandingkan dengan Hanina dalam bidang ACCA, yang mana adik Nurul Raihana bermula dahulu. Lepas tu followed by adik Hanina. So dalam bidang perakaunan ini, dari sudut adik Nurul Raihana, soalannya sama juga dengan adik Hanina Hanina tadi. Satu Nurul, satu ialah Hanina. Dua-dua hampir sama juga nama dia bila disebut tu panjang. Okey, adik Nurul. Saya panggil adik Nurul boleh? Adik Nurul, bagaimana adik Nurul memulakan perjalanan pembelajaran adik Nurul dalam ACCA? Bagaimana boleh kalau kita cakap termasuk dalam bidang perakaunan ni? Boleh adik Nurul cerita sikit, kongsi dengan kami? Mungkin ada rakan-rakan yang di luar sana ingin tahu, mana tahu boleh inspire mereka. Tapi sebelum itu, sebelum adik Nurul jawab, cikgu bagi tahu dulu apa yang menarik berkaitan dengan adik Nurul ini. Adik Nurul ialah pelajar ACCA sedang mengambil kertas taxation dan performance management. Adik Nurul merupakan penerima beasiswa Deloitte, iaitu Deloitte ni salah satu company yang terkenal juga dalam bidang perakaunan. Dan adik Nurul merupakan juga sama dengan adik Hanina tadi, merupakan the world prize winner for FA2 financial accounting. So tahniah. Kedua-dua mereka ni mempunyai satu kelebihan dan menjadi inilah titik tolak mereka untuk lebih maju dalam bidang perakaunan. Tapi sebelum itu, jom adik Nurul kongsikan dahulu bagaimana perjalanan adik Nurul dalam ACCA. Assalamualaikum cikgu. Hi, assalamualaikum everyone. My name is Nurul Raihana Najiha, boleh panggil Raihana. So untuk ceritakan, saya dapat tahu tentang ACCA melalui seminar SPM Prinsip Perakaunan semasa saya tengah belajar di tingkatan 5. Dalam seminar itu, ada seorang pensyarah telah menerangkan tentang fast track route dalam bidang perakaunan, iaitu course ACCA. So beliau menerangkan dengan mengambil CAT ACCA route atau sekarang telah berubah menjadi FIA ACCA route, K
kita boleh graduate as early as 21 years old. So dari situ saya berminat untuk melanjutkan pelajaran dalam subjek dan kos ECCA selepas tamat SPM kerana minat saya dalam subjek prinsipal akaunan dan matematik. Dan bukan itu saja, saya juga berminat untuk bekerja dalam bidang perakaunan dalam masa akan datang. So, I believe that ACCA is worth pursuing sebab it is a professional qualification with global recognition. So, sebab itu saya saya pun macam Mina juga, saya mengambil subscience science. So, saya belajar subjek science alongside with prinsip perakaunan. So, saya pun tak regret, saya ambil ACCA. Alhamdulillah, tiada penyesalan di situ, okey. Tahniah juga atas pencapaian dua adik ini, adik Hanina dan adik Nurul Raihana. Cikgu sangat-sangat bangga dan mendoakan anda sentiasa terus maju dalam bidang perakaunan. So, untuk itu, kita perlu juga mengupas sedikit berkaitan dengan silibus ACCA. Mungkin Mr. Ivan boleh ceritakan atau kongsikan berkaitan dengan silibus dan hala tuju yang ada dalam jika murid mengambil ACCA ni. Adakah dia sukar seperti yang digembar-gemburkan? Mungkin Mr. Ivan boleh kongsikan kepada kita. Silakan Mr. Ivan. Okey, boleh Cikgu ini. Boleh nampak slide saya? Okay, so sebelum saya Ivan terangkan silibus ACCA ini. Okay, nanti saya cuba. Sambil-sambil Mr. Ivan sediakan dahulu, kita berterima kasih kepada semua guru-guru yang berada bersama-sama kita pada petang ini. Okey, jika masih rasanya belum terlambat lagi untuk kongsikan kepada rakan-rakan, adik-beradik, saudara mara anda semua berkaitan dengan perkongsian yang sangat berguna ini. Okey, walaupun kita mungkin anak atau ahli keluarga kita tu bari masih di peringkat sekolah mungkin tingkatan satu atau sekolah rendah, tapi inilah peluang kita membuka mata kita bahawa bidang perakaunan ini sangat luas yang menjanjikan satu satu peluang kerjaya yang baik. Kan Mr. Ivan? Tapi sebelum itu mungkin saya terlupa tadi, saya lupa memberikan kod kredit kepada pelajar-pelajar yang ingin yang menyertai kita pada petang ini. Kod kredit ialah, saya beri dua yang pertama dahulu, iaitu A0. A0. Tidak dibenarkan untuk menulis nombor kod ini di ruangan sembang. Murid-murid rekod sahaja dahulu, nanti murid-murid akan isikan link untuk rekod kredit tersebut untuk mendapatkan ganjaran yang menarik. Okey. So untuk guru-guru, kita akan berikan link kehadiran di hujung program ini. So nantikan link tersebut. So stay tuned bersama kami. Okey, Mr. Ivan boleh teruskan perkongsian kita pada petang ini. Okey, sorry for the technical. Sebelum Ivan terangkan silibus tentang ECCA, saya akan bagi sedikit motivasi lah untuk sesi ini untuk pelajar-pelajar yang masih tidak tahu tentang kejayaan tentang menjadi seorang akaunten bertauliah. Apakah faktor-faktor ataupun points yang selalunya pelajar akan tertanya-tanya untuk melangkah ke dunia university college life and so on. Adakah pelajar-pelajar akan tertanya ataupun akan berfikir apakah laluan yang adik-adik akan pergi, akan belajar, dan apakah matlamat ataupun visi yang nak mencapai. So selalu tanya dua-dua ini. Tapi dua faktor yang sangat penting yang Ivan nak terangkan ialah pernahkah adik-adik belajar untuk menjadi seorang accountant, mesti bertanya apakah durasi untuk belajar. Sebab durasi untuk belajar ada yang
pendek, ada yang panjang juga. So ini kalau durasi yang lebih panjang, kos pun lebih tinggi. Kalau durasi lebih pendek, kos pun rendah. So inilah perbezaan yang sangat-sangat ketara untuk seorang pelajar mesti faham. Sebab laluan untuk menjadi seorang accountant bertauliah memang terlalu banyak, memang fleksibel. Sebab ACC ni dia global professional body, pelajar memang terdiri daripada golongan yang bekerja. Okay. Selepas bekerja, pihak majikan kata you need a professional qualification, baru mereka akan belajar. Ataupun daripada ijazah perakaunan, ijazah perakaunan, belajar ACC pun ada. Atau semasa belajar the accounting degree pun mereka akan belajar ACC. Ataupun laluan diploma ataupun A-level pre-U pun ada. So nanti saya akan terangkan perbezaan laluan ini juga. Mr. Sebab Ivan, Mr. Ivan, kita ada soalan daripada Go Debbie. Adakah kerjaya accountant akan diambil alih oleh AI pada masa akan datang? Ah, macam Mr. Ivan tadi ada bagi tahu juga ni bahawa ini akan dikongsikan di akhir nanti. So kita tunggu jawapan daripada Mr. Ivan. Yes, saya akan terangkan yang ni. Okay, silakan teruskan Mr. Ivan. Okay, boleh. Terima kasih. Tolong share pautan ini. Lepas tu apa-apa soalan, terus komen. Nanti Ivan akan terangkan di akhir question nanti. So, pelajar yang terdapat dalam SPM memang ada banyak laluan untuk menjadi seorang accountant yang bertauliah. Seperti selepas SPM, okay, belajar ke matrikulasi asasi. Untuk pelajar yang baru-baru ni apply ke matrikulasi, saya rasa semalam result matriculation sudah keluar, and kita ada bekerja sama dengan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mempunyai jurusan perakaunan semasa di matrikulasi. Untuk pelajar-pelajar tingkatan 4 atau tingkatan 5 atau cikgu-cikgu yang yang ada pada sesi ini, bolehlah beritahu pelajar untuk apply ke jurusan perakaunan di matrikulasi dengan kerjasama pihak KMS, College Matrikulasi Selangor dan UITM juga. So this is a special pathway untuk pelajar ini. So bolehlah selepas habiskan asasi ataupun matrikulasi, belajarlah ACC. Lebih kurang 4 tahun lah untuk laluan ini. Laluan kedua ialah ada pelajar yang masuki ke STPM ataupun A-level lebih kurang 2 tahun. Pelajar 2 tahun pun boleh memasuki, kebanyakan daripada pelajar ini akan belajar ke degree. Pun ada degree, lepas tu masuk ke ACCA 5 tahun belajar. Inilah durasi untuk pembelajaran. Ataupun ramai juga pelajar, kita juga terdiri pada pelajar diploma. Lepas diploma masuk ke degree juga, lepas tu continue ke ACC 5 tahun juga. So of course yang paling cepat, kalau pelajar-pelajar tahu, okay, selepas saya mendengar sesi Dr. Siti dengan sesi Ivan daripada ACC dengan semua guru-guru, kamu beri keyakinan, okay, saya nak jadi seorang accountant bertauliah untuk membantu negara mencapai negara maju, pilihlah yang yang laluan yang sangat pendek. Okay, belajar ke ACC FIA, terus ke ACCA, belajar hanya 3 tahun sahaja. So ini ialah laluan-laluan untuk durasi. So kalau nak buat perbandingan, perbandingan tentang kos, okay, kos ini Ivan yang buat, okay, selepas mendengar pelajar-pelajar yang sedang menduduki laluan masing-masing. So ada yang lebih tinggi, ada yang lebih rendah. So bolehlah buat perbandingan nanti. So untuk laluan matrikulasi ke ACCA, okay, ada yang pihak swasta atau pihak awam, lebih kurang laluan ini lebih kurang RM70,000. Okay, RM70,000 untuk belajar. Belajar ni bermaksud kos sara hidup, okay, pembelajaran ujian dengan kursus pengajar ini. So ada juga yang mengajar, yang belajar ke STPM A-level degree, laluan kedua, dengan laluan yang ketiga lebih kurang sama anggaran dia. Kalau belajar di swasta lah, saya rasa ini anggaran. Ada yang lebih lagi tinggi,
Ni saya buat average. Of course yang paling pendek ialah ACCA. 50 ribu sahaja. So harap pelajar mengambil gambar ini dan tahu yang ni bolehlah berfikir selepas ini apa laluan yang anda boleh ceburi nanti. So ni ialah slide yang sangat penting. Okay, saya rumuskan atau berbagai cara untuk pelajar belajar ACCA. Okay, untuk menjadi seorang accountant pentadbiran, pelajar mesti habiskan ujian, lepas tu habiskan modul etika, ethics modul, lepas tu kerja pengalaman 3 tahun. Sebab ACCA ni accountant pentadbiran, you need to have the pengalaman, menceburi pengalaman dalam accountancy. So you need to have a 3 years of working experience. Okay, you can gather, you know, before or during or after exam, semasa mengambil peperiksaan, okay, mengambil kursus ACCA, you can kumpul-kumpulkan. So you qualify all this, habiskan ujian, mempunyai ethics, habiskan ethics module, mempunyai 3 tahun kerja pengalaman di sektor. You can work with anywhere, you can work in any companies, but make sure kerja yang relevant, yang sudah belajar, adik sudah belajar di ACCA. Then you can call yourself an ACCA member. So once you are ACCA member ni macam accountant bertauliah, chartered accountant, seperti pasport untuk adik-adik pergi ke 180 negara. Pasport kan, ini pasport untuk kerjaya. Once you have a certification of ACCA, memang valuable, sangat-sangat berprestige and so on. Untuk pelajar yang masih tidak tahu, saya rasa ada banyak pelajar, you know, mengatakan, okay, saya masih tidak tahu tentang laluan ini. Okay, masih berfikir, bolehlah pelajar mengambil jurusan STPM ke, A-level ke, asasi ke, matrikulasi ke, belajar diploma. Lepas tu bolehlah sambung ke ACCA. Oh, fleksibel juga, boleh pelbagai cara untuk adik-adik belajar menjadi seorang accountant pentadbiran. Ataupun habiskan diploma masuk ke ijazah, habiskan ijazah masuk ke ACCA pun boleh. So inilah gambaran dia, gambaran untuk menjadi seorang accountant pentadbiran ACCA member. So ini ialah laluan dia. And saya juga akan terangkan, seorang accountant ni memang one of the among the top money earners. Nanti saya akan terangkan later siapa toko-toko kita yang mempunyai entrepreneurship yang tinggi and so on. So harapan saya, seorang accountant pun boleh menaikkan taraf hidup bukan sendiri dan juga dalam dunia syarikat di luar sana. So a lot of our students, you know, ACCA member, why they join accountancy, because of the value that they receive. So this is what you learn, and you can, bolehlah Google lah, boleh Google cari how much as accountant can earn and so on. I think you will know later. So sedikit sebanyak journey ACCA membership. So I akan terangkan syllabus ACCA untuk pembelajaran masuk ke, terus ke ACCA FIA, pelajar mesti mempunyai sekurang-kurangnya 5 kredit. 5 kredit saja, sebab kita memainkan peranan. Tadi saya terangkan ACCA memainkan peranan yang penting untuk pelajar-pelajar sana yang berminat untuk belajar perakanan. So perlulah mencapai minimum kredit 5 kredit saja, termasuk Maths and English. Tadi Dr. Siti mengatakan Maths ialah sangat important. If you don't like numbers, I'm not too sure. I think everyone semua sini suka nombor kan? Nombor yang paling tinggi, nombor yang paling tinggi atau gaji yang lebih tinggi, angka lebih tinggi, semua orang pun gembira kan? So this, yes, is something that is a favorite. Betul. Sangat pun betul. Angka yang lebih tinggi lagi suka. So as a counter, you need to like numbers. Numbers bukan yang DYDX, bukan algebra, bukan. Seorang accountant hanya memerlukan empat simbol saja. Apakah empat simbol itu? Tolak, tambah, darab, bahagi. Itu saja, senang aja, itu kawan baik. Dan semua ni menggunakan calculator saja, tak payah suka-suka. And of course English pun memainkan peranan yang penting. Kenapa English? Disebabkan ujian kita semua dalam bahasa English. Pengajaran semua bahasa English. Tadi adik-adik kita World Prize winner pun
pun bertutur dalam bahasa English, very good. So all this you will learn during your education juga dengan ACCA. So sedikit sebanyak dengan ACCA, dalam ACCA FIA Foundation Accountancy, ACCA FIA ni ialah foundation, okay, asasi kepada pelajar yang tidak mempunyai apa-apa background. So tadi seperti adik Nurul kata, mengatakan kalau pelajar sains boleh tak mengambil accountancy, atau pelajar yang lemah dalam prinsip perkawanan boleh tak mengajar belajar accountancy? Jawapannya boleh, disebabkan ACCA FIA ini semua dah dalam silibus kita. Okey, untuk pengetahuan adik-adik sekalian, okey, cikgu-cikgu dengan pihak kementerian dengan umum, untuk pelajar, kalau pelajar yang mengambil prinsip perkawanan dan mendapatkan A dalam prinsip perkawanan 3756 kod dia, A minus, okey, A atau A plus, satu kertas akan dikecualikan. So kertas ini ialah FA1, recording financial transaction. All this you get. Ini ialah motivasi kepada ACCA, kepada pelajar untuk mendapat keputusan cemerlang. Kalau pelajar sekarang yang tengah belajar prinsip perkawanan, ini ialah motivasi adik-adik. Cuba dapatkan A dan satu kertas akan dikecualikan. Okay, dan ACCA FIA ini sangat berbeza disebabkan setiap modul yang anda habis akan dapat satu certification from ACCA, akan dapatkan sijil dalam ACCA ini untuk pihak FIA saja. So dapat, nampak ni, habiskan modul pertama dapat ACCA Diploma in Financial Management Accounting level 2. Habiskan modul 2 dapat ACCA Diploma in Financial Management Accounting level 2. Lepas tu habiskan level 3 ni, dapatlah Diploma in Finance. So banyak level ni, memang perbezaan dia. Lepas tu habiskan menjadi seorang accountant bertauliah, inilah subjek-subjek di ACCA. Okay, subjek ACCA ni sangat penting disebabkan kalau adik-adik tengok, pelajar bukan saja belajar pencukaian, belajar audit, tapi nampak ni pelajar pun belajar pengurusan syarikat, okay, belajar undang-undang juga. Ramai orang mengatakan jadi seorang accountant ni hanya good in debit credit atau good in imbangan duga. Jawapannya bukan, okay, sebab seorang accountant ni you are a gatekeeper of a company. Saya terangkan, you play an important role untuk meneruskan syarikat itu boleh tak survive dalam the next 5 or 10 years. Okay, whether as a accountant, you can do a lot of things in the real working life. And kalau adik-adik tengok ni dalam strategic professional paper ni sebelah kanan sekali, nampak ni nama canggih, strategic business leader. Ni ialah seperti soalan kebat lah dalam prinsip perkawanan. Strategic business leader, that means soalan-soalannya tertumpu kepada pengurusan. As you as a CEO, you as a accountant, boleh tak adik-adik sekalian boleh memberi syarikat atau soalan akan tunjukkan the financial statement. You as a accountant ni, can you make changes to the company? Whether can you buy the company or not? So semua ini akan diterangkan, uji pelajar kita. So you as a pelajar, you need, as a accountant, you need to place, you need to know what you can do, what you cannot do. So all this you will learn in this subject. And nampak ni kita bagi optional jugalah kepada pelajar-pelajar, okay, untuk memilih apa subjek yang kamu minat, seperti advanced audit ke, advanced financial management ke, advanced performance management ke, ataupun advanced taxation. So inilah gambaran syllabus di ACCA juga. Alright. So pendek kata, untuk menjadi seorang accountant bertauliah, inilah student journey kamu. Habiskan SPM yang berminat, terus ke ACCA FIA 1 tahun. Lepas tu habiskan
habiskan ACCA 2 tahun, lepas tu 3-year working experience, lepas tu you can call yourself a ACCA member. So inilah syllabus lah, pilih kata motivasi untuk pelajar habis untuk teruskan ke ACCA. So ini ialah slide saya. Oh, nampak di situ kan. Maksudnya adik Hanina dengan adik Nurul sekarang berada di ACCA yang kena habiskan 2 tahun tu kan. Terbaik. Okay, kita ada soalan untuk memandangkan adik Nurul sekarang tengah mengambil Taxation and Performance Management. Saya ingin bertanya kepada adik Nurul. Adik Nurul, bolehkah adik Nurul kongsikan cabaran-cabaran yang adik Nurul hadapi sepanjang belajar ACCA ni? Kalau saya tengok tadi daripada cikgu tengok daripada perkongsian Mr. Ivan tu, banyak paper dan kita tengok dia pun perlu kerja keras untuk mencapai grade yang bagus dalam paper-paper tersebut. Tapi mungkin adik Nurul boleh kongsikan cabaran dan sekali bagikan tips. Sebab ada di sorangan komen cakap macam mana tips, tapi dia minta dari adik Hanina. Tak apa, kita minta dari adik Nurul Raihana. Terima kasih atas soalan Zeti Zaimi tadi bertanya. Okay. So bagi dia tips, bagikan cabaran dahulu, lepas tu sebutkan tips yang boleh mereka aplikasikan dalam pembelajaran adik-adik kita ni. Teruskan Nurul. Terima kasih Cikgu. So bagi saya, ACCA ni tidak dinafikan susah dan banyak usaha diperlukan untuk mencapai keputusan yang cemerlang. So sebagai pelajar ACCA, ada banyak masa ketika belajar kita akan rasa down, rasa nak putus asa dan also hilang harapan. So, sebab course ACCA ini sepenuhnya bergantung pada final examination dan tiada assignment, tiada internal exam dan semestinya banyak latihan yang perlu dilakukan untuk membuat persediaan menduduki peperiksaan. So antara cabaran dalam mengambil ACCA ini adalah kita tak boleh lekang daripada buku dan juga daripada mengulang kaji pelajaran. In this course, we have to be consistent in order to achieve good result. So itu adalah apa yang saya percaya dan sebagai contoh, masa pandemik ini kita akan hilang motivasi untuk belajar. Tapi sebagai pelajar ACCA, kita perlu menghadapi dan sentiasa mengulang kaji pelajaran dan sentiasa konsisten dalam pembelajaran untuk menghadapi peperiksaan yang akan datang. Untuk tanya tips, saya rasa dalam banyak-banyak talk yang saya pergi, all the prize winners akan bagi advice yang sama, iaitu stick to the textbook. Always refer to the notes, to the textbooks and also do a lot of practice. Also to ask questions to lecturers and also your friends. So sama macam belajar SPM, benda tu adalah basic. Memang untuk berjaya, untuk mendapat good result, I think you have to stick to the textbook lah and also belajar dengan mindset untuk faham. And saya nak terangkan ACCA ni kesukaran dia bergantung pada mindset kita, sama ada kita rasa it's going to be tough or it is doable. So as for me, saya tahu apa yang saya ingin capai dalam bidang ini. Saya nak kerja sebagai auditor, saya nak mendapat title chartered accountant tu. Dan dengan minat yang mendalam ni, saya rasa ACCA bukan sesuatu yang sangat susah dan dengan advice-advice yang diberikan daripada seniors, lecturers, saya rasa dengan usaha lah kita boleh berjaya dalam bidang ACCA ni. Itu je.
Okay, terima kasih Adik Nurul. Perlu konsisten, perlu belajar, membaca dengan banyak, refer to your lecturer. So, itulah tips-tips yang diberikan adik-adik Nurul. So, Tania, actually semua itu sebenarnya belajar sama juga di peringkat sekolah. Kita kena belajar, tidak faham, tanya dengan guru. So, tips ini akan berterusan. Asal kita belajar, itulah tips dia. Kena konsisten dengan apa yang kita buat. So, kita memilih sesuatu kerjaya tu atas diri kita. Kita tahu ke mana hala tuju kita. Jelas di sini Adik Nurul dengan Adik Anina memang jelas dengan pendirian mereka. Mereka ingin menjadi seorang accountant bertauliah. InsyaAllah satu hari nanti. Okay. So, Mr. Ivan disebut tadi berkaitan dengan cabaran-cabaran. So, mungkin dari pihak Mr. Ivan di peringkat SCCA itu sendiri, ada cabaran-cabaran yang mungkin Mr. Ivan boleh kongsikan kepada kami semua. Tapi sebelum itu, ada beberapa soalan di sini. Satu soalan yang kalau saya boleh tunjukkan. Dia kata di sini, macam mana ingin mengambil SCCA? Macam mana boleh ambil SCCA? Mungkin boleh ringkaskan saja sebab tadi baru dijelaskan. Mr. Ivan. Okay, actually saya sudah terangkan bagaimana nak jadi seorang accountant bertauliah di pelbagai laluan yang saya terangkan. Untuk belajar ECCA di Malaysia, kita mungkin lebih kurang 20 lebih institusi yang mengajar ECCA. Di Sabah kita ada Institut Sinaran. Okey, pelajar-pelajar kita hari ini Nurul dengan Haina pun daripada UITM, okey, institusi awam terbesar yang mengajar ECCA. Di Kuala Lumpur lebih kurang 10 lebih institusi pun mengajar ECCA. So kalau apa-apa bolehlah Google where to study ECCA, semua akan keluarkan. Saya punya. Okey, soalan seterusnya Adik Muiz Sabri. Kalau kita boleh tunjukkan soalan Adik Muiz Sabri. Dia cuba kiranya tiada beza di antara kursus perakaunan dimatrikulasi dengan ECCA. Ada perbezaan dia. Okay, perbezaan ECCA FIA menumpukan untuk prepare seorang accountant untuk masuk ke ECCA. Okay, kalau nak bandingkan senang saja, adik boleh bandingkan subjek-subjek yang diajar di matrikulasi dengan subjek-subjek yang diajar di ECCA FIA juga. Bandingkan, tengok perbezaan. So you tengok. Tengok perbezaan dia, kalau matrikulasi dia more general subject untuk memihak kepada self development of the student. Berbanding kepada ECCA FIA, more focus to the subject, the technical knowledge, you know, straight away to the point, related to accountancy, related to finance world, finance subject, untuk prepare pelajar itu menduduki peperiksaan ECCA nanti. Inilah perbezaan dia. Sambil-sambil itu, elok kita terus jawab juga soalan-soalan dari Adik Masyita ni kita sudah jawab tadi. Kita tengok Adik Muhammad Rizwan, atau dia kata di sini, Mr. Ivan, is there a limit time to fill up the working experience for? Let's say I had done audit experience in 2011 to 2012. Is it still relevant to fill up the experience? Yes. Pengalaman tu sangat penting. Very important to have this working experience because once you finish, ECCA have this, we need to follow the rules and regulation from IFAC and the regulatory body that you need to have the knowledge, you know, what you have studied previously. Do you really practice it? So for fill up the experience ni, very senang saja. If you masuk ke menjadi seorang pelajar ECCA nanti, there's a experience session. Masukkan objektif yang you already done. Okay. End of day, make sure that ada seorang accountant bertauliah di syarikat yang yang pernah majikan itu untuk approve your objektif itu. Senang saja. Soalan seterusnya daripada Adik Sunita, kalau dia cakap di sini, kalau belajar di overseas atau di Malaysia, silibus sama tak? Dia cakap.
Adakah silibus sama? Sama. Pelajar, subjek semua sama. Ada mindset pelajar kita yang mengatakan, oh, ACC ni daripada UK. Kalau saya pergi ke UK, senang saya lulus tak? Jawapannya memang tak kira pelajar itu belajar di Malaysia ke, di United Kingdom ke, di Australia pun semua sama. Yang perbezaannya ialah dia punya environment. Okay, persekitaran. Saya suka pelajar tanya soalan ni sebab Malaysia mempunyai sistem support yang terbaik. Kalau katakan pelajar ACC ni kalau buat perbandingan bukan saja di negara jiran Singapura atau di China ataupun di United Kingdom. Selalunya world prize winner banyak datang daripada Malaysia. Memang bagus punya penghasilan seorang accountant bertauliah. Memang Malaysia kita disebabkan kurangan juga disebabkan flexibility ramai daripada kalangan kawan-kawan saya sampai atas sekali mereka berhijrah, migrate to overseas disebabkan dia nak persekitaran yang berbeza. Don't worry about that. Okay, you can study in Malaysia. The only differences is the environment. Itu saja. Okay, mungkin kita teruskan yang soalan ini. Can you explain also about degree? Means maksud dia sudah ambil degree. How many paper to complete in ACCA to redeem the degree? Dia cakap. Okay, tadi slide saya pun terlupa nak tambah. Untuk pelajar yang menghabiskan ACCA, ada lagi dua additional qualification for you to take. Sebab ACCA ni ialah certification, accountant bertauliah. So katakan you need the degree, we have a collaboration with Oxford Brookes University daripada United Kingdom. Meaning that semasa adik belajar ACCA, the 9 papers, okay, the first 9 papers at ACCA, habiskan, you have an option to get a degree. That means you belum lagi habis ACCA, ada lagi satu degree dah. And degree ni senang, you need to apply during your studies at ACCA. That means the requirement is you need to apply. Okay, you need to pass your first 9 papers and do one thesis. And thesis ni macam the research paper lah. Research paper ada dia punya objektif dan seorang mentor daripada OBU akan mentor you. So jangan bimbang. Very easy. I have a lot of students memang dapat degree juga sebelum habiskan ACCA. Senang. Okay. So mungkin soalan terakhir sebelum Mr. Ivan teruskan, is ACCA FIA similar to Form 6 SPM accounting? Like I said just now, yang matriculasi tu memang sama, lebih kurang sama punya konsep. STPM Form 6 accounting mungkin more I didn't, to be honest, I haven't seen the syllabus yet, lebih kurang sama. ACCA FIA saya terangkan ialah to prepare you to get ready to becoming a chartered accountant. So that's why the subject, you tengok subject kita memang berpihak kepada technical knowledge to become a accountant. So same goes to STPM, you know, A-level, pre-U, they're more on supporting their self-development. Make sure that they are good in English, they are good in, you know, moral studies, technical studies. All this you will learn during the pre-U. Okay, kita teruskan dengan soalan tadi Mr. Ivan, iaitu cabaran-cabaran dan bagaimana kerjaya dalam bidang perakaunan pada masa kini. Daripada kita boleh lihatlah faktor-faktor yang boleh mempengaruhi kerjaya bidang perakaunan tu. Boleh Mr. Ivan share untuk kita semua pada hari ini? Okay, boleh. Boleh nampak tak slide saya? Okay, kita akan naikkan slide. Ada sebab saya tunjuk gambar ini. Ramai orang mengatakan ACCA ni susah kan belajar. So memang apa benda pun susah. Nak fikir makan malam nanti pun susah kan. Sebab tak tahu apa nak makan, tak tahu apa nak masak pun susah. So sama juga SPM pun susah nak belajar. Okay, so tadi adik Nurul dengan adik Anina pun kata the main important is ialah attitude. Okay, sikap untuk nak dapatkan keputusan yang cemerlang. Susah ni ada sebabnya. Sebab ACCA mempunyai benchmark yang tinggi. It's a challenge. I won't say it's hard, but it's challenging because of
kebanyakan daripada syllabus kita ialah soalan kebat. Soalan you need to have the critical thinking skill. You need to know what is right, what is wrong. Sebab you as a counter, you need to make decision. And decision tu sangat-sangat penting. Nanti Ivan akan terangkan. So syllabus kita, okay, mempunyai banyak scenario-scenario happening di worldwide. Bukan saja dulu-dulu, tapi sekarang. Sekarang katakan pandemic, COVID-19. How we cope with the, you know, tak ada business. So how a business can sustain. So all this kita akan tulis. Katakan big data, okay, cyber attacks, disruptive technology, financial institution, non-for-profit organization, pharmaceutical, struggling retailers, macam sekarang pandemic. All this scenario ini akan di-embed semasa pembelajaran dan masa ujian peperiksaan juga. So as a ACCA students atau ACCA member, you need to keep up to the latest happening. You need to read a lot. Sebab you are the gatekeeper, like I said, kepada syarikat-syarikat besar juga. And tadi saya terangkan, slide ni lebih kurang sama. What you have learned actually in ACCA memang untuk prepare you to a real life working experience. Okay, belajar bukan sahaja belajar pencukaian, you know, audit, financial reporting, you know, adik-adik pun belajar cara-cara untuk menguruskan syarikat, management, pengurusan management, and you need to have this critical thinking skill and so on. So all this you will learn during your studies also. So ramai daripada kalangan pelajar kita juga mengambil mendapat keputusan yang cemerlang, okay, seperti adik Nurul dengan Hanina sekali. Tapi yang saya nak terangkan, yang the latest one yang keluar dalam surat khabar in bulan Mac, bulan April, ada satu news viral yang mengatakan pelajar agung kita mengucapkan tanya kepada pelajar terbaik ACCA. Waktu tu memang viral lah. Adik pun nama Nurul juga, Nurul dengan Siti Nazia juga. Saya pernah bertemu ramah dengan kedua-dua pelajar ini. So they are very humble, okay, they are very humble. Mereka pun mendapat keputusan yang cemerlang di ACCA juga. So bukan seperti adik, banyak lagi pelajar yang mendapat keputusan cemerlang. Memang keluar dalam surat khabar jugalah. Selepas ini adik-adik pun boleh Google. Okay, memang hangat, ada banyak. Walaupun susah, tapi ramai pelajar kita mendapat World Prize winner juga. Memang World Prize winner. So ini nak gambarkan World Prize winner as well. So ada juga yang tertanya-tanya, surat belajar accountant, belajar susah-susah, apakah pekerjaan mereka? So penakat, nama accountant pun tak seksi kan? Tak ada movie atau drama yang menggambarkan situasi seorang accountant. Disebabkan seorang accountant tu dia government with guideline. Okay, as accountant you tak boleh publish apa-apa. So memang seorang accountant ni mempunyai etika yang sangat tinggi. Okay, that's why tidak mempunyai banyak drama atau menggambarkan seorang accountant bagaimana mereka bekerja and so on. Tapi nama accountant pun tak sangat seksi kan. So jangan bimbang, saya akan uruskan apakah project prospect kalau anda belajar ACCA juga. So nampak ni ada terdapat banyak jawatan yang pelajar boleh menceburi. Bukan saja accountant tu satu saja, tapi ada banyak tanggungjawab yang adik-adik boleh bekerja. Auditor pun ada dua jenis auditor, ada internal auditor, external auditor. Accountant pun ada banyak jenis, forensic accountant, management accountant, group accountant, tax accountant and so on. Kalau nama-nama canggih di slide seterusnya, okay, disebabkan kebanyakan daripada ACCA member yang senior level, mereka merupakan CEO kepada syarikat, CFO kepada syarikat, board of director of the syarikat, ataupun finance director, you know, business owner. Tadi Ivan terangkan
kebanyakan daripada ACC member kita mempunyai syarikat mereka sendiri. Nanti saya akan terangkan all the role model yang kita ada. Ataupun kalau adik-adik nak jadi seorang consultant ke atau pensyarah pun boleh. Alright. So kebanyakan daripada ACC yang graduan ACC memang berhadrat untuk bekerja di luar negara. So statistik yang kita mempunyai 84% daripada pelajar kita, okay, ingin bekerja di syarikat besar, okay, syarikat besar MNC company ataupun bekerja di luar luar negara pun ada. So harap slide ini untuk memberikan motivasi kepada pelajar-pelajar kita hari ini. Okay, accountant ni namanya tak seksi sangat, tapi the value you will receive a lot. Seperti role model pertama kita, Tan Sri Tony Fernandez, Group CEO, okay, Group CEO of AirAsia. So beliau, Group CEO, beliau ada buat tak recording financial transaction? Beliau ada tak buat kunci kira-kira? Jawapannya tidak, sebab Group CEO ni, like I said, you as accountant memainkan peranan yang sangat penting untuk syarikat untuk maju ke hadapan. Because you are the top, you are the top level, you have to have wear that hat. That hat is very important as an accountant. So if you from the accountancy background mempunyai qualification, I believe you will go very very far. So role model kedua, okay, daripada San Dabi, okay, Dato' Tong, former executive director, group CFO juga, mempunyai peranan yang sangat penting. So ni syarikat gerasi terbesar di Malaysia, Maybank. Okay, Dato' Muhammad Rafi American, group CEO. Kita juga mempunyai Min Syarisang, executive director, group CFO of Padini. Okay, syarikat yang saya suka pergi membeli baju-baju. Dan juga Dato' Ahmad Fuad Kenali, okay, President and Group CEO of UMW. Saya nak terang sikit sebelum beliau join UMW, beliau merupakan CEO of Malakoff. Malakoff is very big company, big energy company out there, energy sustainably. And before he join Malakoff, he was the CEO of Proton. Semua orang tahu Proton kan? Beliau merupakan CEO of Proton. Sebelum beliau join Proton juga, beliau merupakan CFO of DRB Highcom. Nampak ni gegasi besar ni. So once you reach that level, selalunya you will forever be there and so on. Inilah slide-slide yang saya ada untuk hari ini. So saya rasa ada banyak soalan. Okay, soalan yang mungkin kita boleh... Betul. Ini berkenaan dengan soalan saya seterusnya juga, tapi yang berkaitan dengan tadi yang kita hold daripada awal tadi, iaitu AI. Bagaimana AI ini dapat menggantikan kerja seorang accountant? Ini disoal juga tadi oleh Cik Goh Debi, dan sekarang ini soalan yang sama diajukan oleh Encik Muhammad Rizman. So kita mungkin Mr. Ivan boleh terangkan, adakah AI akan replace accountant punya kerja ni? Ini yang kita tunggu-tunggu jawapan daripada tadi. Silakan, Mr. Ivan. Boleh, saya akan terangkan yang ini. Ini soalan yang selalu pergi-pergi mana. Ada juga pelajar yang tertanya-tanya pasal soalan ini. So nanti saya bukakan slide saya. So kerja sebagai seorang accountant ni memang berprestige. You need to have a certain knowledge, okay, certain credibility and so on. So saya akan terangkan slide ini. So ramai orang mengatakan, okay, bahawa seorang accountant boleh digantikan dengan AI. Actually sedang berlaku sekarang. Okay, if you notice, ada banyak sistem software yang syarikat-syarikat guna, seperti SQL accounting software, MYOB accounting software. Ia sudah berlaku sekarang. Kita tak payah tunggu 10 tahun ke hadapan, 20 tahun ke hadapan. Okay, sekarang banyak syarikat menggunakan software-software system. Okay, all this sangat important. So as accountant, you need to work closely with AI. You need to work closely with the computer system. Okay, and
seorang accountant boleh menumpukan perhatian kepada more bigger things. You can focus on other things. So, sistem mengeluarkan financial record and so on. You as accountant, you need to check, do one more checking one more time, and you need to propose. Proposing, you as accountant akan propose, memberikan proposal kepada pihak pengurusan. Okay, so all these thing is very very important, you know, as a student. Okay, so as a accountant, you need to work very closely with robot. So katakan seorang accountant, okay, you need to work with the system. Okay, help, let the system do all the routine job. Okay, help, you use the system to do all the kerja yang selalu guna data entry semua. That's why kalau adik-adik tahu bookkeeping, bookkeeper actually dah tak ada dah the job role. Sebab bookkeeping is all replaced by the system software. And you as accountant now, you can focus on other role. So what is the other role yang saya akan terangkan? Yang tadi saya katakan, yang role model kita yang mengatakan seorang CEO, seorang CFO, your job now is more important right now. Nampak ni, robot ni tengah bercakap dengan accountant juga. Nampak ni. So, ACC pun ada keluarkan research. So, memang important, is a very important subject. So, what is the future of accountant? Mesti ada tertanyakan what is the future of accountant. So, the future of accountant, kita keluarkan the 7 professional quotient. 7 ciri-ciri yang accountant pada masa hadapan perlu ada. The first is technical and ethical knowledge. Okay, semua ni semua dalam embedded in our syllabus. Kedua ialah creativity. Seorang accountant mesti mempunyai creativity. Seorang accountant nombor 3 ialah mempunyai emosi. Emosi terhadap pekerjaan dia. Seorang accountant mempunyai experience, kerja pengalaman. Memang penting. Okay, to become a chartered accountant, you need to have the 3 years of working experience. Seorang accountant pada masa hadapan mesti mempunyai vision. That means you need to think ahead. You need to know what is happening out there. Nombor 6, seorang accountant mesti tahu sedikit digital knowledge. Digital tu tak payah belajar sampai coding-coding, tak payah. Digital knowledge is how you interpret, how to use PowerPoint skill atau Excel skill, how to use the basic knowledge of that. And nombor 7, sangat-sangat penting, ialah intelligence. Seorang accountant mesti mempunyai intelligence of that. Semua all this dalam syllabus kita, kita akan mengajar ACCA. And nombor 2 ialah as an accountant, tak kira as an accountant atau sebagai sebagai contoh saya. Saya masih belajar juga, upskill myself. Every day is a learning for us. I learn new things. Walaupun duduk di rumah berhadapan dengan komputer, bercakap dengan para hadirin juga, saya pun belajar, continuous belajar. It's a everyday learning. Same as accountant, you need to adapt with the situation. Okay? Once you become an ACCA member, you need to have the requirement to continuous. We have this continuous professional development. It's a compulsory subject to become an ACCA member, to keep your membership active. Accountant Bertaulia, ACC member, you need to have this, you need to mengikuti kursus-kursus ACC. You need to, you know, continue upskill yourself. You need to read books, belajar. All this you will learn throughout becoming ACC membership. And lastly, end of day, you need to drive towards sustainable organization. So all this is very, very important. Very, very important for students to know about the future of accountant. So kalau saya boleh izinkan untuk nak rumuskan apa yang saya nak katakan hari ini, kenapa pilih ACCA? Disebabkan ACCA mempunyai pelbagai cara untuk membantu pelajar, bukan sahaja dari segi face to face classes. Okay, face to face kita pun ada blended learning sebab COVID. Okay, sebab COVID pandemic, kita dari dulu pun ada flexible learning, sebabkan 60% daripada pelajar kita ialah pelajar daripada working adults. So working adult, you cannot study full time kan? You need to study part time. So we have this blended learning, we have online support and so on. And saya nak
bandingkan the six key reasons why you choose ACCA. The first ialah flexibility. Kita mempunyai full-time and part-time course with four exam session. Okay, recognition sangat penting. Tak kira adik-adik pergi ke mana, ACCA is among the preferred qualification. Okay, preferred qualification. And of course, apa yang adik-adik belajar, relevancy, very important. What you study today, is it relevant in the future? All this is very important as accountant. And we are 180 countries worldwide, global recognition. And of course, number lima, we are the largest professional body. If you are the largest, you have more support. So another additional ialah support system yang kita ada, yang khusus-khusus. Kita ada yang face-to-face classes and online resources juga. So all these things, hopefully, you know, student can choose, can make decision when they continue into ACCA. So hopefully, saya sudah menjawab soalan-soalan tentang robot akan menggantikan seorang accountant. Sama, bukan saja accountant, pelbagai jenis career pun mempunyai impact yang sama juga. Betul-betul Mr. Ivan. So kita boleh nampak kejayaan dalam bidang perakaunan tu memang masih ada, dan future accountant tu memang diperlukan. Terima kasih Mr. Ivan, banyak perkongsian yang menarik dan info-info yang berguna untuk saya sebagai guru pun yang sudah mempunyai ijazah dalam perakaunan. So maksudnya saya juga boleh menyambung pengajian saya dan mengambil ACCA member, menjadi ACCA member. So ini bukan saja ilmu untuk murid, tapi sebenarnya untuk mereka yang sudah berkejaya, kan, dan boleh meneruskan lagi career diorang jika ingin menjadi seorang accountant, dan kita boleh mengambil cara dengan mengikuti ACCA. Terbaik Mr. Ivan. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian hari ini. Mr. Ivan, kami sangat-sangat berterima kasih kerana ilmu ini percuma diberikan, info-info yang diberikan secara percuma. Kita tidak perlu hadir ke suatu tempat, dengan klik satu butang saja kita sudah boleh bersama-sama dalam satu perkongsian yang cukup menarik. Terima kasih Mr. Ivan. So, seterusnya, rasa tiada sudah slot untuk Mr. Ivan rasanya. Terima kasih. Saya nampak sudah di akhir tu mengapa memilih SCCA. Boleh nampak murid-murid kenapa kita perlu memilih SCCA. So, dari sudut Dr. Siti Junaida sendiri, setelah habis perbincangan kita lebih kurang sejam lebih ini, apa perkongsian, apa pandangan dan apa yang ingin doktor jelaskan berkaitan dengan hala tuju dan kerjaya dalam bidang perakaunan ni dari pandangan doktor sendiri dari peringkat kita di sekolah. Silakan doktor. Ya, assalamualaikum ya. Baik, di peringkat sekolah kita mesti menanamkan minat dan pengalaman tu paling penting. Apa yang saya dengar tadi daripada Mr. Ivan bagi tahu, semua tu adalah pengalaman. Bila sudah kita cipta pengalaman, kita boleh tercetus satu idea dan kita boleh tanamkan minat bagaimana hendak mengurus kewangan itu sendiri. Bila ada kemahiran mengurus kewangan, saya rasa tidak susah, sebab Mr. Ivan pun beritahu tadi, pengalaman itu penting. That's why kita mesti ada 3 tahun pengalaman bekerja dan baru kita boleh masuk SCCA. Siapa-siapa pun boleh. Siapa-siapa pun boleh, kan Mr. Ivan? Bermaksud dia tidak ada accountancy pun, tapi dia ada minat. They can take that exam test, right? Definitely. Jadi kan sesiapa di luar sana boleh mengambil ACCA untuk pengalaman dan juga untuk mencapai hasrat dan cita. Siapa-siapa pun boleh. That's why pelajar, tidak semestinya pelajar, sesiapa saja pengalaman dalam bidang accountancy ini, insyaAllah dia boleh ACCA ini, insyaAllah. Di pendidikan pula, kita akan ada teruskan mencetus idea, menarik minat dalam celik keuangan, mengurus keuangan. Sebab keuangan ini content knowledge, kan?
tetapi ingat sebab dia mempunyai satu prinsip. InsyaAllah satu. Literasi keuangan di peringkat sekolah rendah. Dia berbeza dengan matematik. Mungkin tetapi ada literasi dari Dr. Siti. Okey, Dr. Siti. Terima kasih atas perkongsian Dr. Siti tadi. Okey, terima kasih atas perkongsian Dr. Siti tadi. Mungkin ada gangguan internet di bahagian area beliau. Tidak apa Dr. Siti, kami jelas tadi menunjukkan bahawa PPD itu sendiri sentiasa menyediakan ruang dan peluang untuk membuka pelajar-pelajar kepada bidang perakaunan. Berbanyak-banyak terima kasih kepada tetamu undangan khas kita daripada ACCA Malaysia, Mr. Ivan Tan. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian hari ini. Terima kasih juga kepada dua si cantik manis kita. Kita ada adik Nurul, Nurul dan adik Hanina. Kalau kita punya doktor sudah ada. Okey, mungkin ada gangguan lagi. Okey, so tidak apa. Terima kasih dua si cantik manis. Perkongsian anda juga memberi satu inspirasi kepada rakan-rakan di luar sana. Dan mungkin ada para ibu bapa juga ingin melihat kejayaan anak-anak mereka seperti ini. Terima kasih atas perkongsian anda. Okey, so saya yakin semua warga pendidik, ibu bapa, guru, rakan-rakan guru yang ada di luar sana tahu bahawa bidang perakaunan ini cukup luas. Okey, cukup luas dan memberi peluang kejayaan yang sangat baik. Okey, so baiklah, kita sudah hampir di penghujung rancangan. Diharapkan perkongsian pada hari ini memberi manfaat kepada semua yang hadir pada petang ini. So, kita akan share link kehadiran untuk guru-guru. Kita akan sharekan di ruangan komen link kehadiran untuk guru-guru. Okey, ini akan dimasukkan kepada SPL KPM nanti. Okey, itu ialah link kehadiran guru-guru. Boleh isi link kehadiran tersebut untuk murid-murid. Tadi cikgu sudah sebut dua kod yang cikgu berikan. Cikgu cakap ada lima. So, cikgu bagi sekaligus kod yang ketiga, empat dan lima. Kodnya ialah 200. Kod yang dua pertama tadi cikgu sudah sebutkan. Cikgu tidak akan sebut lagi. Dan untuk kod yang tiga terakhir ialah 200. Puan Dr. Siti sudah kembali. Saya mohon untuk masih lagi. Tidak apa Dr. Siti. So kita teruskan link kehadiran. Link kehadiran sudah. So kita ada lagi satu link iaitu link untuk pelajar-pelajar merekod rekod kredit mereka. So pelajar-pelajar hendaklah menggunakan email e-didik sahaja. So email e-didik sahaja. Untuk semua link ini untuk rekod kehadiran dan rekod kehadiran murid cuma boleh dibuat dalam masa 30 minit sahaja selepas rancangan ini berakhir. Selepas itu rekod itu link itu akan ditutup. Okay, itu dia. So untuk username boleh gunakan username alias Irni. Username alias Irni untuk murid-murid yang mengisi link rekod kredit. Terima kasih dan tahniah kepada PPD Kota Kinabalu yang menganjurkan program ini. Program ini telah membantu dan membuka mata fikiran semua yang selama ini kita tertanya-tanya AI itu menggantikan tugas seorang accountant. So itu yang tertanya-tanya daripada awal tadi maka terjawablah sudah kali ini. So perkongsian ini sangat menarik dan sangat luas perkongsian kali ini dan saya harap dapat memberi peluang dan membuka minat murid-murid untuk mengambil prinsip perakaunan terutamanya di daerah Kota Kinabalu ini. Okey, program ini selain PPD KK Day to Change, PPD Kota Kinabalu Day to Change, program ini juga adalah kerjasama dengan Akademi YouTuber. Bagi yang ingin melayari atau melihat tuition-tuition percuma yang disediakan oleh Akademi YouTuber, bolehlah melayari www.akademiyoutuber.com. Selesai sudah
Semua urusan kita hari ini semua sudah dirungkai dan terjawab. Semua yang baik-baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang tidak baik itu adalah daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya akhiri program Bicara Santai Tapi Sampai, Prinsip Perakaunan dan SCCA, Hala Tuju dan Kejaya dalam bidang perakaunan kita pada petang ini dengan serangkap pantun. Buka dengan pantun, tutup dengan pantun. Okey? So, bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. So, kita berakhir sudah program Bicara Santai Prinsip Perakaunan dan SCCA, Hala Tuju dan Kejaya dalam bidang perakaunan. Assalamualaikum. Bye-bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.